hujan. Kena berhenti sekejap, tunggu habis berhenti hujan, baru kita sambung balik jogging. Alright. Hari dah cerah, kita sambung balik. Assalamualaikum guys, tadi kita baru lepas jogging, kita sangat penat. So lepas ni kita nak cat, nak masuk rumah. Belakang ni semua, belakang ni lah yang kita nak bersihkan semua. Tadi saya dah habis kemas rumah, dah jogging semua. Hello guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi. Okay, sekarang ni saya dah sampai dah dekat tempat kerja adik saya. So sekarang ni saya sedang menunggu. Ada kesabaran. Tunggulah. Arrogance to be seen, embarrassed to care. I was scared, unaware of my dreams, just an heir to what my parents had seen. How unfair it all seems. Collar to throat was the barrio joke. Had three flowers, a comb, and some dollar store lokes. I ain't in rags. Keep your eye in the sack. A disguise for those.